Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, kita masih diizinkan Allah dapat bersama-sama dalam siri kuliah tadabbur surah Yasin berdasarkan kepada buku Al-Quran yang berhikmah. Tuan-tuan perempuan, kita masih lagi mentadabbur ayat 2 dari surah Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal Qur'anil Hakim. Demi Al-Quran yang penuh dengan hikmah. Tuan-tuan perempuan, agak panjang sudah kita membicarakan, mentadabbur ayat ini. Yang terakhir kita mengaitkan hubungan ulul albab itu dengan hikmah. Dan kita telah berusaha untuk mengenali siapa ulul albab. Dan akhirnya agenda kita ialah berusaha untuk menjadi golongan ulul albab ini. Itulah semangat Al-Quran. Ya? Pencerita Al-Quran tentang ulul albab ini tidak ada tujuan lain melainkan supaya menjadi ibrah kepada kita. Umat Islam seharusnya menjadi golongan ulul albab. Sebab ulul albab inilah yang banyak disebut oleh Allah di dalam lafaz-lafaz sanjungan. Antaranya kita telah membaca ayat-ayat di mana Allah menyebut bahawa golongan ulul albab ni mereka ini golongan yang mampu membaca ayat-ayat kauniyah Allah di luar sana. Yang kedua disebut mereka juga golongan warasikhuna fil ilmi, yang mendalam ilmunya. Kemudian mereka ini golongan yang berfikir, tafakkur, ta'akul, tazakkur. Ini ciri-ciri ulul albab, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi mari kita semak diri kita. Kalau tak ada, maka marilah kita berusaha. Itulah tujuan kita belajar ini. Tidak ada lain. Mendalami ilmu ini adalah untuk kita membentuk diri kita sesuai dengan kehendak Allah. Sebab apa? Generasi ulul albab ini kita sangat perlukan. Untuk apa? Demi untuk meningkatkan kualiti ummah. Hari ini kita lihat nasib kita. Ini kita lihat isu kita hari ini di depan mata kita yang kita alami sekarang. Umat Islam menjadi umat yang dihina, ditinggalkan, ditindas, dizalimi. Di negara yang mana umat Islam minoriti, kita ditindas. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Salah satu faktornya kerana inilah faktor ilmu. Kita ketinggalan di bidang ilmu. Kita ketinggalan di bidang-bidang yang memerlukan ilmu, kemajuan sains, teknologi, dan kemajuan hidup ini. Di pelbagai bidang ekonomi, baik pendidikan, apa saja. Sedangkan kalau kita melihat semangat Al-Quran, semangat ulul albab ini, insya-Allah kita tak sepatutnya berada dalam keadaan kita hari ini. Sepatutnya kita umat Islam adalah umat terbaik, khairu ummah. Tetapi kualiti yang nak mengangkat kita menjadi khairul ummah itu tak cukup, tuan-tuan perempuan. Hari ini kita lihat bab ilmu ini, umat Islam, Allah Masya Allah. Sedih kita nak cakap. Terkebelakang, mundur. Jadi itulah realiti. Jadi kita kena lihat salah siapa. Mari kita lihat pada diri kita. Jangan menyalahkan keadaan, jangan menyalahkan orang lain, jangan sekali-kali menyalahkan takdir. Marilah kita salah diri sendiri. Lihat kekurangan kita. Dan kita tidak melihat kekurangan kita secara negatif. Tetapi dengan niat
dengan azam untuk memperbaiki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kita kena ubah diri kita sendiri. Allah tidak ubah. Allah tunjuk cara untuk berubah. Tapi kalau kita tak nak berubah, tak ada siapa yang dapat mengubah kita. Itulah realiti kita hari ini. Ya? Yang kita kena faham bahawa apa yang sedang kita alami, nasib umat hari ini, umat Islam hari ini, ada kaitannya dengan isu yang sedang kita tadaburkan. Berbalik kepada Al-Quran, kita ambillah model yang ditunjukkan oleh ulul albab. Jadi ulul albab membaca Al-Quran itu dia membaca mengikut level. Mana level qiraahnya, meningkat tilawahnya, kemudian tadaburnya. Sebab itu Al-Quran ini sebuah kitab yang tidak cukup dengan hanya baca, faham saja begitu saja. Dia mesti menggunakan pendekatan tafakkur, berfikir, ta'akul. Kena berfikir. Jadi setiap ayat yang kita baca tu kena fikir. Why? Dia dalam berfikir ni dia akan datang 5 W tu. Why? What? When? Jadi kita akan bertemu dengan soalan tu. Kenapa Allah turun ayat ni? Kenapa Allah berkata begini? Mengapa terjadi begini? Contoh, bila Allah cerita, Quran ni menceritakan kisah kaum-kaum yang telah diseksa oleh Allah. Kita akan terfikir, kenapa mereka diseksa? Jadi soalan kenapa itulah yang akan membuka usaha kita untuk berfikir, untuk tafakkur, untuk ta'akul. Itulah sifat. Antara ciri-ciri sifat-sifat ulul albab tu yang tafakkur. Yang tafakkaru. Mereka sendiri berfikir tentang ciptaan-ciptaan Allah. Jadi tuan-tuan dan puan, inilah manuskrip buku saya, membaca dan berfikir. InsyaAllah, sekarang belum ada rezeki untuk dicetak lagi. InsyaAllah akan dicetak nanti. Inilah hasil. Bila saya melihat Quran itu bukan sekadar untuk dibaca. Tapi ayat-ayat itu Allah nak kita berfikir. Itulah usaha tadabbur. Alhamdulillah, inilah manuskrip bukunya. Sekitar 200 halaman ya. Jadi kesimpulan kepada kita, ya. Kita tadabbur ini tujuannya untuk kita faham. Kita berfikir. Jadi kita kena ingat, satu daripada sifat dinamik manusia ini Allah jadikan kita ni makhluk berilmu. Maka sebab itulah Allah sebut berulang kali. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Ada dalam surah Sajadah. Dan dalam surah-surah lain juga ada. Allah menyebut bahawa Allah telah menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan fuad, hati untuk memahami. 3 elemen ini yang Allah bagi ni, Allah sebut ulang-ulang tu. Kami menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan hati. Sayangnya ramai yang tak bersyukur. Qalilan ma tashkurun. Dalam ayat lain Allah sebut la'allakum tashkurun, supaya mereka dengan adanya dapat pendengaran, dapat penglihatan, dapatnya hati ini, supaya mereka berfikir, supaya mereka akhirnya menjadi orang yang bersyukur. Itulah kalau kita melihat ya, sudut tasawwur Al-Quran itu nak ceritakan bahawa manusia ini secara fitrahnya Allah jadikan ia makhluk yang disebut makhluk berilmu, makhluk ilmu. Tapi sayang, karena kita tak faham ini,
kita tak berusaha meningkatkan diri kita menjadi orang yang berilmu. Sebab itu perlu faham. Ayat Al-Quran ni kena faham. Bila kita faham, baru kita sedar. Oh, Allah jadi aku ni semulia-mulia makhluk yang disebut Allah sebut bahawa dia telah mencipta makhluk manusia ini sebaik-baik ciptaan. Fi ahsani taqwim, dalam bentuk yang terbaik. Jadi salah satu kualiti terbaik manusia berbanding makhluk lain, inilah dia. Iaitu indera ilmu yang Allah bagi. Bagi pendengaran, ada telinga. Binatang pun ada telinga, tapi binatang tidak faham sebab dia tidak ada afidah. Binatang, kita ada mata, binatang ada mata. Tetapi binatang ada mata, dia sekadar melihat untuk keperluan asas. Dia tak boleh faham dengan apa yang dia lihat. Kerana binatang tidak ada afidah. Syukur kita Allah lengkapkan dengan afidah kefahaman ini. Hati yang fuad tadi. Kerana ialah yang membolehkan kita faham apa yang kita dengar. Kita faham apa yang kita lihat. Maka berbeza kita dengan binatang ternakan. Sebab itu Allah membandingkan orang-orang yang kufur, orang-orang yang melampaui batas, yang tidak faham, dia ajar macam mana pun tak faham, dia sama dengan binatang ternak. Malah lebih sesat disebut. Kenapa? Binatang ternak tu memang dia tak ada fuad. Maka memanglah dia tak faham. Tapi manusia yang Allah bagi fuad ni, kalau tak faham juga, tentulah lebih teruk daripada al-an'am, binatang ternakan. Masya Allah. Itu Quran cerita semua tuan-tuan dan puan. Quran sebut. Jadi kita kena kait dengan isu ilmu ni. Kalau kita tak mau berilmu, tak mau berusaha memahami, apatah lagi memahami Al-Quran ini, itulah ibarat kita. Perbandingan kita. Ya. Itu Allah sebut jelas dalam Quran. Mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Tuan-tuan perempuan, itulah kalau kita membicarakan isu ilmu, isu hikmah ini, Masya Allah. Dan apa yang penting, setelah kita faham, dari usaha tadabbur yang kecil ini, marilah kita balik pada diri kita. Ini selalu, pada saya ini yang penting. Untuk kita berubah. Itulah agenda bertindak yang perlu lakukan. Sebab kita nak beramal dengan ayat-ayat Al-Quran yang kita tadabbur. Bagaimana nak beramal kalau kita tidak dapat menyusun satu strategi bertindak, agenda bertindak kita. Maka marilah. Saya melihat keperluan ilmu hari ini. Dan inilah kelemahan umat kita. Kita akui. Walaupun pahit hakikat ini, tapi itulah realiti. Umat kita ni tak suka ilmu. Saya pun pelik dan hairan. Sedangkan kita, Allah bagi Al-Quran, kitab ilmu. Allah perintahkan kita, iqra', bacalah. Tapi kalau umat Islam tak menjadi bangsa yang berilmu, ada sesuatu yang tidak kena. Something wrong somewhere. Ada keadaan kita ni, ada benda yang tak betul pada diri kita. Jadi ini semangat inilah. Kita usaha untuk memahami Al-Quran ini kerana kita cuba berusaha untuk memahami hakikat ini. Inilah hakikat yang Quran cerita. Tapi sayang kerana kita tak faham isi kandungan Al-Quran, kita tak dapat. Tak dapat petunjuk ilmu ni tadi. Sedangkan petunjuk ilmu itu, Masya Allah, tuan-tuan perempuan, sangatlah banyak Quran sajikan pada kita. Jadi saat kita membaca Al-Quran, kita tersentuh dengan ayat-ayat ini. Kita lihat pada diri kita, kita lihat pada keluarga kita, kita lihat kepada masyarakat kita, umat kita. Maka kita kena lakukan sesuatu. Dan itulah apa yang kita sedang lakukan ini. Kita berusaha untuk berkongsi dengan umat. Untuk usaha apa? Memahami Al-Quran. Kemarilah, tuan-tuan dan puan, sama-sama kita lakukan ini. Sebab ini isu besar untuk umat kita.
Bukan isu peribadi. Isu peribadi mudah. Masing-masing ambil tindakan untuk diri sendiri, selesai. Tapi isu ummah, ini satu isu yang besar yang kita tidak mampu lakukan seorang diri. Marilah kita berjamaah ya, untuk membangunkan, menyadarkan masyarakat. Sekadar itu tuan-tuan dan puan, kuliah kita insya-Allah kita bertemu lagi di waktu yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.